Kekalkan perpaduan dan saling hormat menghormati. Itulah sikap dan amalan yang perlu terus dipupuk Malaysia berbilang kaum dan agama. Dalam tinjauan di Ibu Negara, warga kota menzahirkan harapan untuk melihat Malaysia terus maju dengan rakyatnya hidup bersatu padu dalam suasana harmoni. Menjelang sambutan Hari Malaysia, lebih-lebih lagi ketika negara berdepan COVID-19, semangat bersatu padu dan saling hormat menghormati akan menjadi simbol kekuatan rakyat Malaysia. Pendapat itu disuarakan warga pendidik SJKT Vivekananda Brickfields. Itulah yang keistimewaan negara Malaysia. Pasal walaupun ada masyarakat minoriti dan juga majoriti, kesemua mereka mempunyai peluang yang sama rata dalam pelbagai bidang dan juga agama lain dihormati, kebudayaan mereka dihormati, perayaan mereka disambut bersama. Kita perlu mengekalkan perpaduan. Kita juga perlu menjiwai pengorbanan dan jasa tokoh kemerdekaan kita. Selain itu, kita perlu menitik beratkan kepentingan setiap individu untuk meningkatkan imej negara kita. Saya juga tidak lupakan kawan-kawan yang berada di Sabah dan Sarawak. Walaupun jauh jaraknya, kita tetap anak Malaysia. Mewujudkan ataupun melahirkan satu generasi yang akan mengekalkan perpaduan ini dan menjadikan perpaduan ini satu keistimewaan negara ini. Reaksi yang sama turut diberi oleh warga kota yang lain. Mereka mengakui saling menghormati adalah kunci perpaduan. Kena respect orang lah. Tak kira agama Kristian ke, India ke, Cina ke, Kadazan Dusun ke, apa ke, Iban ke. Kena respect orang. Walaupun kita, negara kita ni majoriti orang Melayu. Kita sebagai rakyat Malaysia perlu menghormatilah bangsa yang lain-lain, ada resam masing-masing, kena memahami, kena lebih mengetahui. Tak tahu, kena tanya kan. Untuk kita kata hidup sama-sama dengan lebih harmoni.